Di kenapa saudara yang berhormat boleh mempertahankan dasar, mempertahan toke-toke judi yang kaya raya, gunung, bukit, pulau, bagi tak mengapa? Nah, itu belum dijawab. Saya nak jawab isu yang dibangkitkan. Bukan yang berhormat mempertahankan toke judi yang sama sewaktu jadi menteri kewangan. Bukan yang berhormat apa menari bersama dengan anak toke judi tersebut sewaktu menjadi yang mempunyai timbalan Perdana Menteri. Jawab jawab dulu. Jawab. Yang berhormat tak boleh cakap benda tanpa saya jawab. Yang berhormat dan yang berhormat daripada apa yang berlaku masa yang lampau. Yang berhormat tak boleh. Tak boleh. Yang berhormat sebut tentang toke judi. Kita ada masih lagi ada video yang berhormat berdansa. Berdansa bersama anak kepada Yang umat, sudah yang umat, duduk yang umat, yang lain, selain daripada pembatang Paul yang umat. Ini ketua pemuda UMNO, menari sikit dengan India, joget, dosa besar. Terkedara arah, okey. Siapa kata yang umat? Sama macam politik. Siapa kata yang umat? Perempuan miskin di Pahang. Yang berhormat elak daripada nak jawab soalan pertama tadi. Saya jawab dulu. Yang berhormat yang berdansa dengan anak-anak itu tersebut. Saya ulang jawapan. Isu yang dibangkitkan oleh Pasir Salak ialah kita bicara soal dalam Pakatan Rakyat. Padahal tidak. Jangan menangis mau. Saya joget. Ya. Itu dah saya sebut. Pemimpin UMNO kalau nampak saya nari sikit itu tiap-tiap hari ditunjuk. Pemimpin yang terkedara-arakkan judi, itu non-issue. Itu bukan soal dia yang Muhammad. Itu jawapan saya. Soal dia bukan pematang. Itu jawapan saya. Kalau joget itu tidak ada masalah. Kemudian saya sambung. Pemadang Paul Joget dengan anak. Saya judi. Itu masalah dia. Jangannya. Lepas itu saya bagi contoh. Orang anak gadis minum, ya, isu besar, mesti watak, ini hukum, ini syariat. Pemimpin UMNO beli syarikat arak San Miguel, ratusan juta ringgit. Pemimpin UMNO beli syarikat arak San Miguel, ratusan juta ringgit. Itu tidak jadi isu. Apa dari segi hukum? Apa dia masalahnya? Apakah kita pertikai hukum? Apakah kita permainkan syariah? Atau kita bercakap soal makasih syariah itu sendiri? Saya minta supaya kita konsisten dalam kain. Lebih baik saya habis. Ya? Bercakap soal saya jawab itu kena betul. Yang bangkit. Jangan kata pemimpin UMNO yang beli syarikat San Miguel. Itu tak betul. Itu tak betul. Pemimpin UMNO mana? Sahabat dulu lah. Pemimpin UMNO mana? Pemimpin UMNO mana yang beli syarikat San Miguel? Ketua pemuda Rembau disengaja nak suruh saya sebut nama Tun Mahathir. No. Yang beli syarikat tu Tun Mahathir ke? Keluarga. Yang beli syarikat tu Tun Mahathir ke? Syarikat keluarga. Syarikat keluarga? No. Yang beli tu siapa? You kata yang beli tu adalah pemimpin UMNO. Betul sikit. Syarikat keluarga pemimpin UMNO. Bukan keluarga. Anak dia yang beli. Itu lain. Berbeza. Tak boleh. Tak ada kata pemimpin UMNO. Ini. Yang Muhammad Rembau memang saja promok saya. Tidak. Supaya saya sebut nama Tun Mahathir. Tidak. Kemudian keduanya. Saya minta yang Muhammad Rembau perbetulkan. Siapa tu banyak bekas dalam negeri. Bagi pun lain. Yang menantu pun tak apa. Permata Mpoh. Kalau yang Muhammad. Tolonglah Muhammad. Tak boleh dicemarkan institusi. Rembau ni patut teliti. Apa yang saya sebut? Saya kata perbelanjaan NKRA 5 bilion itu akan dibatalkan. Yang 10 bilion itu disebut dalam belanjawan. Terima kasih, saya nampak ni Ketua Bangkang cukup hebat memberi penjelasan apabila kantoi boleh bagi penjelasan boleh terlepas daripada apa sajalah. Ya. Cuma Yang Muhammad it's not your lucky day today lah, ya. Sebab ini yang Muhammad tadi sebut bahawa dirujuk bukan kepada perbelanjaan JPM keseluruhan.
dirujuk hanya kepada apa tadi? NKRA. NKEA. Okeylah, kita ambil dua-dua. NKRA dan NKEA sekali. 5 bilion. Tengok. Perbelanjaan NKEA 370 million. Perbelanjaan NKRA 230 million. Jumlah dia apa? 600 juta. Mana dia 5 bilion? Mana dia 5 bilion? Tadi disebut 5 bilion daripada NKEA NKRA akan ini. Ini dalam anjaran ini anggaran perbelanjaan persekutuan 2012 NKEA 370 juta ringgit. NKRA Low Income Household Delivery Task Force 230 juta ringgit. Yang ini saja yang betul. Yang ada ya. Dalam NKEA NKRA. Sekejap saya belum bagi lagi. Debat Rembau berdasarkan buku belanjawan yang dibentang hari Jumaat. Nih. Tengok. Saya bentang hari Selasa atas nama Pakatan Rakyat berdasarkan dokumen unjuran perbelanjaan yang dibuat oleh kerajaan yang ada dalam buku awal. Ah, kena faham, kena faham. Tapi dah susah. Tapi yang Muhammad Adam tentang buku ini yang diberi kepada Datuk Seri pada hari Jumaat. Bicara soal moral dan akhlak dengan dia, perbelanjaan. Orang masih lagi muslihat, masih lagi banyak angka yang salah. Macam mana kita nak percaya kepada ketua pembangkang? Dengan angka yang mudah dan dibohongkan kepada rakyat dengan jawaran. Macam mana? Tahu sebab jarang sekali kita boleh kantorkan ketua pembangkang ni lah. Jarang sekali. Tapi hari ini hari sebab saya yang berumah rembau, saya dengar cukup seronok betul lah. Saya nak jelaskan pembohongan yang nyata berlaku. Sampai angka 5 bilion dengan 10 bilion pun tak tahu bagaimana nak mengendalikan, nak mengurus ekonomi dengan berhemah. Kalau disebut, bayangkan disebut bahawa oh ucapan itu berdasarkan kepada angka yang diberi minggu lepas. Ucapan yang diberi adalah pagi tadi, petang tadi diberi ucapan tadi. Takkanlah apa pembantu-pembantu yang berhormat ketua pembangkang tak boleh betulkan sikit fakta yang dikemukakan yang secara jelas dalam anggaran kepada lari. Okay. Kita bertenanglah, bagi-bagi peluang. Sakit.